lelaki ni dia akan bagi alasan dia adalah seorang lelaki, dia boleh kahwin 4. Kenapa dia kena kahwin 4? Sebab dia ada nafsu. Kenapa nafsu tu nak kena kahwin lebih pada seorang? Kalau adanya nafsu yang dia boleh bagi duit tu pada bini dia yang sebetul-betulnya untuk dijadikan balik, cantikkan balik, dan dia boleh dapat dalam satu tu adalah 4. Maksud saya, kalau lelaki ni boleh kahwin 4, kenapa dia tak boleh bagikan spend duit tu semua pada bini pertama, build upkan bini pertama tu nampak cantik seperti mana dia boleh kahwin 4 perempuan? Is that make sense atau tidak? Setuju atau tidak dengan saya? Setuju tak dengan saya? Bukannya setakat cakap, oh, you tak ni. Itu semua alasan. Itu semuanya alasan. I kalau benda balik kan, I fikir balik secara rumusnya, secara teorinya, apa semua. Sebenarnya lelaki ni, dia bila banyak duit, dia tak pernah rasa cukup. Dia akan sentiasa nak menambah. Tapi benda yang sama je, kan? Lelaki mana ada otak je. Dia sebenarnya ada otak, tapi dia pandang lurus. Dia pandang satu je. Macam perempuan, dia banyak bercabang-cabang. Lelaki tak. Lelaki dah hanya pandang satu. Kalau dia suka satu tu dia suka. Faham tak? Kalau dia kata lah. Kalau dia kata nak kahwin lagi lah. Macam cakap halang lah macam mana pun, dia tetap nak kahwin. Yang anak muda, yang sebenarnya macam ni dia bukan sebab nak yang muda tau, kalau nak yang muda, yang umur 40 pun jadi muda. Kena duit. Kenapa dia nak bagikan duit tu pada perempuan lain, sedangkan duit tu dia boleh bagi kat bini muda untuk bini muda build upkan, naikkan seri. Sebab tu orang kata naikkan seri. Umur tu adalah angka. Macam kereta tu, okey, kereta tu, kereta ni kereta lama, tapi enjin baru. Macam tu juga kita manusia. Umur kita memang dah 40, tapi baru. Kau pergi buat ni, dia kata dosa. Habis tu kau kahwin melambat tu, lepas tu pula engkau pula tak erti nak jaga anak orang, tak bagi apa tu, itu kau tak fikir dosa. Itu tak fikir pula dosa. Kadang-kadang fikiran tu tak guna. Itu semuanya alasan ni. Kalau cakap kan sakit kan. Jangan main-main dengan hukum. Jangan main hukum.